Beliau tak bersalah, tak boleh bertanding. Jadi kali ini orang Port Dickson, please, kalau yang tanya saya, why kena bertanding sekarang, saudara-saudari? Kita tak ada pilihan. Saya minta semua orang Port Dickson yang hau rendah, bagilah peluang. Bagilah Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama sertai kami di Parlimen. Boleh tidak? Saudara-saudari, Datuk Seri Anwar dah berkali-kali dinafikan daripada boleh bertanding. Saya masih ingat semasa saya kempen 2008, beliau selalu kempen untuk kawan-kawan dalam Pakatan Harapan. Dalam DAP, beliau tolong kempen habis-habisan. Dalam Keadilan, sekarang pimpinan Amanah. Jadi sekarang saya sangat berbesar hati. Begitu ramai pimpinan datang, semua berkempen untuk memenangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya jumpa orang Port Dickson. Port Dickson ini sangat-sangat ajaib. Itu SPR lama, Suruhanjaya Pilihan Raya. Lamalah, bukan yang baru. Yang lama punya dia panggil Huli Hu tu. Ha. Ya. Dia guna kuasa, dia tukar sini, dia tukar sana. Jadi kita cari pengerusi SPR yang baru. Kita nak pastikan dalam kerajaan bukan sahaja menteri-menteri kena buat perkara yang baik untuk rakyat. Kalau tak baik, rakyat akan marah. Mereka kena takut. Itu YB Gobind. Kenapa popular? Popular kerana dia cuba cari jalan bagaimana dapat internet jalur lebar yang berpatutan untuk rakyat. Saudara-saudari, atas dasar itu, bila kita menang, kita mahu tukar itu dasar huli-hutu kepada dasar yang baik. Dasar untuk bantu rakyat. Samalah bagaimana kita mahu bangunkan Port Dickson. Jadi bila pilihan raya di Port Dickson, 40% pengundi luar tahu. Haiya. Pengundi tinggal luar Port Dickson. Jadi tiba-tiba ASO kata, "Ayah, 12 Oktober saya sudah letih, sakit belakang." ASO, you kena tidur awal, you kena makan itu ginseng. 13 Oktober you kena keluar beramai-ramai undi. Boleh tidak? Please. Because kalau you tak keluar undi, 40% pengundi luar tak balik, you bayangkan. Ini sesuatu yang bahaya buat Datuk Seri Anwar. Saya hari ini tak cakap banyak kerana apa? Superman pun dah sampai. Hai. You tengok. Siapa mau dengar Nurul Izzah? Semua mau dengar Superman. Ini masalah dia. Ha. Ya. Yeah. Alright, YB Ngah coming. Timbalan speaker. Ini ya. Saya tak boleh bercakap depan YB Ngah coming. Kalau saya cakap banyak-banyak dekat speaker, dekat dalam Dewan Rakyat, dia suruh saya diam, saya kena diam. Ha. Ini masalah. Apa YB Lukut? You ajak ramai-ramai. Tepukan gemuruh, saudara-saudari. Mereka datang bukan untuk siapa-siapa. Mereka datang untuk orang Port Dickson. Ini untuk rakyat. Jadi, saudara-saudari, kita ada agenda jelas. Datuk Seri Anwar mau masuk parlimen. Nanti saya minta timbalan speaker, you susun. InsyaAllah Datuk Seri Anwar menang. You susun, jangan duduk sebelah saya, okey? Duduk jauh-jauh. Tapi saya nak bagi tahu bahawa sekarang setiap seorang, uncle, auntie, please, you ajak anak-anak you. You ajak anak saudara you. You ajak cucu you. Sama-sama ramai-ramai kata, woman ichilai, you mesti keluar datang mengundi pagi 13 Oktober. Boleh atau tidak? Please. Please. Kita sekarang hanya bergantung kepada semua. Saya mau tolong Datuk Seri Anwar. Tapi saya bukan pengundi sini. Saya hanya boleh ceramah, boleh pergi rumah ke rumah, boleh kempen. Tapi selainnya di tangan saudara-saudari.
Port Dickson ini kawasan yang istimewa. Banyak syarikat besar datang, mereka berpengkalan. Tapi orang kampung kita kena cari jalan. Peluang pekerjaan, kurangkan kadar kemiskinan, kurangkan kesesakan. Semua ini termasuklah membersihkan pantai Port Dickson. Kita pastikan Datuk Seri Anwar bersama semua teman-teman ambil tanggungjawab besar ini. Saya secara independen, saya tak guna laluan kabinet. Ini poin terakhir. Saya jumpa TM. Saya kata, TM, kenapa di Port Dickson internet sangat slow, TM? Kita mau bagi PD tuition percuma, TM. Kenapa itu slow? Orang PD mau guna internet cepat-cepat. Sap-sap soy, TM. Ya? Jadi TM kata, oh, perlukah saya rujuk menteri? Saya kata, nehi kabi nehi. Ini sudah cukup. Saya ahli parlimen Permata Ampau. Saya mau bantu orang PD. You tak perlu tunggu menteri. You perbaiki itu sistem, perbaiki itu fiber connection. Barulah kita boleh pastikan seluruh Port Dickson bertenaga dengan internet. Saudara-saudari, you are the boss. The lauban. You tak perlu kata menteri kena buat itu, menteri kena buat ini. Kita kena suarakan because selepas pilihan raya, sebelum pilihan raya, siapa bos? Rakyat yang bos. Ini menteri-menteri semua dia kena takut. Takut sikitlah, takut sikit dengan bos. Kita hormat menteri, kita hormat kabinet, tapi yang paling kita hormat rakyat. Jadi dengan itu, rakyat Port Dickson, saya minta ramai-ramai kita bantu servis. Saya sebagai warga negara Malaysia, sebagai sebahagian daripada keluarga besar Malaysia, saya minta kita sama-sama pastikan Port Dickson akan menjadi parlimen seluruh Negeri Sembilan, akan menjadi negeri yang setanding dengan banyak-banyak negeri lain. Tak boleh lawan Penang lah. Penang sentiasa di hatiku. Tapi kita nak pastikan semua negeri juga menjadi berjaya. Dengan itu, saudara-saudari, Shefen Gan Syed, terima kasih banyak-banyak. Ya, saya harap kita dapat mengundi. Jangan lupa 13 Oktober, Uncle, you sudah janji sama saya. You jangan demam pula. Malam ni you makan Panadol, okay? You janji dengan Nurul Izzah, tak boleh tipu tau. Ha, janji hauren, bukan janji xiaoren. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi. 谢谢我们的烈火墨西公主. Terima kasih YB Nurul Izzah. Sekarang majlis menjemput Menteri Komunikasi dan Multimedia Saudara Gobin Singh untuk memberikan ucapan. Jom kita menghormati我们的通讯与多媒体部长. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari pengerusi majlis. Yang saya hormati sahabat-sahabat saya, Timbalan Speaker, Saudara Hang Akoming, YB Nurul Izzah, kita semua wakil-wakil rakyat yang hadir malam ini, Datuk Zaid Ibrahim juga ada, dan kawan-kawan yang hadir malam ini. Apa khabar semua? Wanakam Ibrahim Rikingga. Ni hao ma. Anjua ho seyo. Saya datang kerana saya mau sokong, mau support kawan baik saya, Datuk Seri Anwar Ibrahim yang baru sampai sebagai calon untuk pilihan raya kecil di Port Dickson ini. Rao ma huan ying. Pu de shen, guo hui yi xi de hou xuan ren An Hua, ye shi wo men di ba ren de shou xiang ren xuan.
Dato' Sri Anwar Ibrahim sudah sampai. So sekarang saya kena beritahu berita untuk internet. Dia panggil saya Gobin Internet. Seperti mana saya sebut tadi, saya datang sini untuk memberi sokongan kepada sahabat saya, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Dan saya nak beritahu di sini bahawa pilihan raya kecil ini, pilihan raya ini adalah sangat berbeza daripada pilihan-pilihan raya lain di dalam negara ini. Ini adalah kerana dalam pilihan raya ini, kita bukan saja akan memilih seorang ahli Dewan Rakyat. Dalam pilihan raya ini, kita juga akan memilih seorang yang akan menjadi Perdana Menteri di Malaysia. Betul. Dengan sokongan kita semua, berapa tahun kita lawan, kita orang semua tahu, 60 lebih tahun kita dalam pembangkang. Masa itu kita masih ingat lagi betapa susah kalau kita sebagai pembangkang kita buat kesalahan, kita tahu apa yang berlaku. We had to persevere for years. We had to unite, form a big great friendship to fight for Malaysia, to fight for Malaysians. Kita masih ingat pejuang-pejuang kita masa itu. Kita ada saudara Lim Kit Siang yang ada sejarah sebagai ahli politik di Malaysia. Semua orang kenal jasa beliau. Kita ada Karpal Singh, the late Karpal Singh yang juga lawan. Semua orang juga kenal perjuangan beliau. Dan dalam masa sama kita lihat bagaimana kita ada lagi seorang pejuang di Malaysia yang kena tahan berapa kali. Masuk ISA dulu ada, masuk penjara ada. Nama dia Dato' Sri Anwar Ibrahim. Beliau memulakan redakan reformasi. Tahun-tahun, 20 years persevered in and out of prison, tapi masih pegang kukuh kepada percayaan bahawa Malaysia ini kita boleh selamatkan. Tuan-tuan dan puan, kalau tidak untuk orang seperti Dato' Sri Anwar Ibrahim, saya rasa Malaysia tidak akan mencapai sekarang apa yang kita lihat, iaitu satu kerajaan baru di mana kita bersama-sama kita berjaya menewaskan Barisan Nasional dan menegakkan satu kerajaan yang baru di dalam Malaysia baru ini. If it is not for sacrifices of the likes of Dato' Sri Anwar, we would not see this change. All of us have contributed to this change. Kita juga ada Dato' Zaid Ibrahim di sini. Kawan lama saya, memang banyak berjasa untuk negara kita. Tetapi untuk rakyat kawasan Port Dickson, saya minta di sini supaya kita semua faham betapa pentingnya pilihan raya ini. Kita jangan lupa, baru 5 bulan yang lalu kita berjaya tewaskan Barisan Nasional. Kenapa kita tewaskan Barisan Nasional? Kita tewaskan Barisan Nasional kerana kita semua tahu apa pemimpin-pemimpin Barisan Nasional melakukan. Berapa tahun di parlimen kita sebagai pembangkang, saya 2 penggal sebelum penggal ini, sebagai ahli parlimen, di situ bila kita bangkitkan isu-isu untuk rakyat, bila kita lawan untuk rakyat, kita tahu apa yang berlaku. Saya nak bagi tahu dan saya nak minta semua kita ingat balik. Sebelum pilihan raya, kita berdepan dengan Barisan Nasional yang sangat besar. Apakah yang dilakukan masa itu? Aduan pertama yang kita bawa, kita bawa berkenaan dengan macam mana Barisan Nasional dan pemimpin-pemimpin Barisan Nasional mereka menggunakan wang rakyat. Bagaimana mereka bazirkan wang rakyat? Bagaimana ada rasuah? Bagaimana ada salah laksanaan wang, ketirisan? Kita semua tahu. Di parlimen bila kita bangkitkan isu itu, apa berlaku? Kita minta untuk siasatan, tak ada siasatan. Kita minta supaya mereka ditangkap, tidak ada tangkapan. Kita bagi tahu berkenaan dengan wang yang diambil, tidak ada usaha untuk ambil balik wang itu. Mereka dengar saja. Mereka kata kita pembangkang, kita bawa cerita-cerita yang macam-macam dan sebagainya. Kemudian kita kata berkenaan dengan harta mereka. Kita masih ingat lagi bagaimana kita sebut berkenaan dengan satu kapal yang besar, the Equanimity, YB Tony Pua, YB Rafizi,
Mereka bawa isu ini. Kapal yang sangat besar digunakan dengan wang mana? Dengan wang siapa? Bila kita bawa isu-isu sebegitu, tidak ada tindakan langsung. Taktik yang digunakan oleh Barisan Nasional takutkan kita. Bila kita bawa di luar Dewan Rakyat, mereka sue kita. Bila kita bawa di tempat-tempat lain, sehingga kita dibawa ke mahkamah, di charge. Ini adalah apa yang berlaku kepada kita masa itu. Masa itu kita lihat bagaimana kita ada ahli-ahli parlimen PAS di parlimen. Apa yang berlaku? Adakah mereka lawan bersama dengan kita? Tidak. Kita lihat bagaimana PAS mereka ini berganding dengan UMNO. Kerjasama dengan UMNO. Tahu bahawa pemimpin-pemimpin tersebut, mereka salah gunakan kuasa, masih kerjasama dengan mereka. Saya minta kepada semua di sini, kita lihat selepas pilihan raya, apabila rakyat membuat keputusan, berikan kita kuasa, kita masuk Putrajaya, apa yang kita lakukan? First yang kita buat, kita cek akaun-akaun kita. Ya, memang dulu kita tahu, kita diberitahu bahawa keadaan kewangan kita teruk. Kewangan ke negara ini memang keadaan dia teruk. Tapi bila kita buka akaun-akaun kita, kita lihat bagaimana bukan saja teruk, sangat teruk. Saya masih ingat lagi, masa itu kita hanya ada sebahagian menteri, 12 kalau tak silap. Kita duduk di dalam bilik kabinet, Lim Guan Eng datang. Lim Guan Eng tunjuk kepada kita akaun. Kita semua tengok, kita terkejut. Berapa banyak wang negara kita? Berapa banyak hutang negara kita? Bagaimana betapa banyaknya beban negara kita? Beban kewangan negara kita. Jadi apa yang kita perlu lakukan? Masa itu kita lihat bagaimana kita ada Perdana Menteri. Perdana Menteri kita sekarang, Tun Dr. Mahathir Mohamad, very firm. Dia kata, no, we must take action. Kita mesti cari jalan supaya kita boleh ambil balik wang kita dan pastikan di mana ada kesalahan, siapa saja yang melakukan kesalahan, kita ambil tindakan terhadap orang itu. Ini adalah apa yang dikehendaki oleh rakyat. Ini adalah sebab atas mana kita tukar kerajaan. Kerana kita mahu pemimpin-pemimpin yang firm, yang kuat, kukuh, yang boleh buat keputusan. Ini adalah satu perkara yang kita sebagai rakyat Malaysia lakukan. Tuan-tuan, puan-puan, kawan-kawan semua yang ada di sini malam ini, kita semua patut lihat balik kepada Malaysia dan hormat apa yang berlaku di Malaysia. We should be proud of what we have achieved in Malaysia. Kita satu negara di mana kita lihat bagaimana melalui pilihan raya. Melalui pilihan raya, kita dapat tukar kerajaan. Bila kita tukar kerajaan, tak ada kecoh, tak ada kacau, tak ada gaduh. Kita sebagai rakyat Malaysia, kita semua matang, matured politically. Kita menunjukkan satu dunia bahawa di Malaysia ini yang paling kuat bukan siapa-siapa individu. Yang paling kuat rakyat Malaysia. Kalau nak buat keputusan, rakyat Malaysia boleh buat keputusan. We are proud because we show the world that in Malaysia no individual leader holds all power. It is the people that decide. And kita hormat itu. We respect that. Itu sebab-sebab mana, sebab atas mana saya datang ke sini. Bukan dalam capacity sebagai menteri. Saya datang di sini sebagai kawan. A friend. Kerana saya nak bagi tahu kepada kawan saya di sini. We support you because we believe in your leadership. Kerana kita tahu berapa banyak, kalau kita lihat dari segi sacrifices, we understand what we have been through. Dan saya rasa rakyat kawasan Port Dickson, kita perlu buat satu keputusan yang bijak. Kita mesti pastikan pada hari pilihan raya ini, kita semua balik ke Port Dickson dan undi untuk Dato' Sri Anwar Ibrahim. Undi untuk Pakatan Harapan. Undi untuk masa depan negara ini. Saya minta supaya semua orang beri kerjasama. Kita tidak boleh duduk. We cannot sit back and expect to win. We have to work hard. Saya minta semua di sini, khususnya orang yang berdaftar di Port Dickson. Kalau kita ada kawan-kawan yang kerja di luar Port Dickson, kita ini ada kawan-kawan yang kita tahu bukan ada di sini. Saya minta supaya kita buat panggilan kepada mereka. Reach out to all of them. Ask all of them.
please come back. Make sure that all of us put our hands together, work hard so that we can win this election. Kerana apa yang kita mahu satu kemenangan untuk Pakatan Harapan. Kita mahu satu kemenangan untuk negara ini, rakyat negara ini. Saya sekali lagi mengulangi, untuk kita menang, and I repeat again, untuk kita teruskan dengan perjuangan Pakatan Harapan, untuk kita pastikan bahawa bukan saja untuk 5 tahun akan datang, tapi untuk 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun yang akan datang, Pakatan Harapan menjadi satu parti politik yang kuat di Malaysia, satu parti politik yang tetap menjadi kerajaan di Malaysia. Untuk itu berlaku, kita kena pastikan bahawa kita ada kemenangan di hujung minggu ini. Pastikan hujung minggu ini, pilihan raya Port Dickson, kita menangkan Anwar Ibrahim. Boleh atau tidak? Boleh atau tidak? And let us make sure that the first item on the agenda in the oncoming Dewan Rakyat sitting is the swearing in of the new Member of Parliament for Port Dickson, Dato Sri Anwar Ibrahim. Terima kasih. Saya Niman, Nandri Wanakam. Terima kasih Saudara Gobin. Hello， 各位好，我是小桃。就让我简单的说一句啊，在509的时候，全马的人民，包括路过的人，包括波德森的人，我们做出了一个正确的选择，我们选择了希望联盟。可是大家不要忘记，在5059的时候，我们没有办法投安华一票，因为他受了四个字：政治迫害，让他无法在大选中提名。所以波德森的这一票呢，是比神圣更加神圣的。为什么？因为路过的朋友，波德森的朋友，你们的这一票呢，也决定把我们的安华再次送到国会。所以509，我们做了正确的选择，在这一个星期六，我们要履行我们的历史正义，要把一个为国家民主付出了自己的自由，牺牲了自己的自由，牺牲了自己的健康的这个人重新送回去国会。 OK， 那现在呢，让我们邀请我们的下一位演讲嘉宾，他是我们的国会下议院副议长尼可敏上台为我们演讲。 OK， masih menjemput timbalan yang dibetul。Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada saudari pengajar majlis. Yang saya hormati calon, bukan saja calon ahli parlimen, calon Perdana Menteri Malaysia, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Menteri sahabat saya, saudara Gobind Singh, Dato' Zaid Ibrahim, sahabat saya, Anwar Tahir, seluruh pimpinan Pakatan Harapan, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa yang beriman dan budiman. Salam sejahtera. Malai wanakam imbami sugu yadurum baugu. Kewai luku da siongdi jemai siangqing fulau. Dajia wansang hao! Sabtu ini, rakyat Port Dickson akan melangkah sejarah baru. Bila kita adakan langkah Port Dickson, ini adalah kerana kita nak mendepati janji Pakatan Harapan. Kita selalu kata, lembu pegang kepada tali, manusia pegang kepada janji. Salah satu janji kita adalah, muafakat yang kita ada antara Pakatan Harapan adalah, apabila Dato' Sri Anwar dibebaskan, Pakatan Harapan hendaklah segera memastikan Anwar balik ke kembali ke parlimen. Ini adalah janji Pakatan Harapan. Oleh kerana itu, pilihan raya kecil Port Dickson adalah janji Pakatan. Dan kini janji ditepati, bukan janji dicapati. Saudara-saudari sekalian, saya ingin tegaskan, malam ini saya berdiri di sini bukan sebagai timbalan speaker Dewan Rakyat.
Kerana timbalan speaker Dewan Rakyat mesti berlaku adil, berkecuali dan tidak memihak kepada mana-mana. Saya berdiri di sini sebagai sahabat lama Dato' Sri Anwar Ibrahim. Dan saya rasa kita berkempen untuk beliau kerana satu saja. Saya percaya kepada komitmen Dato' Sri Anwar Ibrahim untuk sebagai harapan baru negara kita yang tercinta ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab, kita mesti menyediakan mana-mana plan B. Bah kata orang pepatah orang Melayu, kita kena sediakan payung sebelum hari yang hujan. Mana-mana kerajaan yang bertanggungjawab, it must have a successor's plan. Inilah sebab itu kita percaya gandingan mantap di antara Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir, yang calon yang paling layak berganding dengan beliau, memacu Malaysia ke arah yang lebih cerah, tidak lain bukan adalah Datuk Sri Anwar Ibrahim. Yang lain pun layak juga, tapi yang paling layak Anwar. Itulah sebabnya kita perlukan pilihan raya kecil ini. Dan saya sebenarnya sebelum saya datang, saya pergi mana-mana kawasan, saya pergi kawasan Pucung. Orang Pucung tanya, mengapa tak buat pilihan raya kecil dekat Pucung supaya boleh pilih Perdana Menteri? Saya kata, kamu sudah ada menteri, janganlah tamak sangat. Bobing orang baik. Mesti pastikan dia berkhidmat lama-lama di Pucung. Banyak kawasan bertanya, jangan, mengapa datang PD? PD Port Dickson, tempat yang bertuah lah. Sebab itu dipilih. Datuk, betul? Dipilih sebagai kawasan untuk mengadakan pilihan raya kecil ini. Tuan dan puan-puan, saya tu ramai yang hadir malam ini nak dengar sedikit dialek dalam bahasa Hokkien dan bahasa yang lain. Saya minta izin berucap sepatah dua kata kerana lepas ni saya kena pergi lagi Bukit Pelanduk untuk jumpa dengan pengundi-pengundi di sana. So, izinkan saya berucap dalam bahasa Mandarin. Kewei siong di jamei, dajia wan shang hao. Kewei, dajia dou zidao, po te sen bu xian si quan guo shu mu de xuan qu. Women zhe yi ci de bu xian, bu zhi si xuan guo hui yi yuan, dan si xuan未来的首相人选，所以你们这个是买一送一，真的是有赚不赔。其他人只能选一个国会议员，你们选一个国会议员还送一个未来的首相，这个是非常难得的，对不对？有什么生意做是稳赚不赔的？只有波地森补选，选安华买一送一，稳赚不赔，对不对？其他人要选都没有咯。马来西亚有222个国会议席，其他人只能够选，最多选部长，你们能够选首相，路人击败都好写了，对不对？第二，我告诉大家，为什么我们要有波德森补选？西蒙政府经过60年的奋斗、付出和牺牲，终于在509换来了改朝换代。今天是10月10号。似乎刚刚好新政府来上台五个月呢，如果要生孩子，五个月都还不能够生一个孩子，对不对？怀孕都要9个月啦，对不对？所以我们这5个月里面要经历的工作太多，要收拾的烂摊子太多，但是我们都在每一分每一秒分针剁秒。但是我们不要忘记，今天我们国家有地球上最老的政治家去到联合国演讲，其他人都是小弟弟，只有他年龄最大，对不对？93岁的首相环顾全世界年纪最大的，我们当然希望敦马长命百岁，富如东海，寿比南山。但是作为一个负责任的政府，他一定要有 plan B， 对不对？一定要有一个应变的计划。如果万一，我们不怕一万，只怕万一，要么动卦倒伏的话，最少我们有一个接班人已经坐在国会里面，随时候命，随时接班，维持国家稳定，维持政治稳定，对不对？所以波德森，大家的路郎是名好，风水好，有山有水，风水好，风水不要把故事把一段安瓦布玛丽拉，marilah kita berikan tepukan gemuruh kepada YB Lim Kek Siang. Lama bagi cincang cuy jelir cang sen. Huan ying. Sing tong tang jing sen ling siu. Ling Ji Siang.
然后我们开路给老大林吉祥尽早来到会场，等下要拍照的还可以慢慢来，不要急，今晚他应该没有去什么地方了，就坐在那边跟你们慢慢合照，拍一张捐一块钱给希望联盟做竞选基金。 开玩笑的啦，拍照是免费的。好，我们谢谢各位媒体的代表朋友们。所以各位兄弟姐妹们，刚才我说一个负责任的政府，他一定要有一个后备计划，他不能够说等到事情发生的时候才来找。所以呢，在这个首相接班人的问题方面，西蒙必须要及早做好准备。 因为我们相信一句话，未雨绸缪，居安思危，对不对？那么第二，为什么我们要有这一场补选？我们想时常说一诺千金。事实上，安华作为后任候选人，这一个首相的候选人，在今年的1月6号，西门四党候选四党主席。第一，我们的这一个巴沙杜的这个主席敦马，公正党主席王阿兹萨，行动党秘书长林观英。 还有诚信党的主席马萨布，四个人今年1月6号已经白纸黑字签署，就是一旦安华从政治迫害里解放出来，第一件事情就是制造补选，让安华回到国会。这个是我们的承诺，所以我们履行承诺，大家应该拍手赞好，而不是去批评，对不对？ 不然我们若是承诺，你们有骂；不若是承诺，你们有骂。到底你要我做，还是要我不要做？所以这种情况，我们相信安华有在，整个波地森是成为全国222个国会里面，全国最受瞩目、最受关注的。大家不要忘记，首相的选区肯定会获得特别的照顾，这是人之常情，对不对？所以我说，陆郎喝血了。 这个是必然的。过去，总之你首相去哪里，我们的160万的公务员都会特别关注和照顾这个选区啊。然后对于整个发展方面，整个资金的调配等等啊，都会获得比别人多一点点啦，不敢讲多很多，肯定会多一点。所以在这种情况之下，我们呢，我相信波多森的兄弟姐妹和乡亲父老，你们都是有眼光的，对不对？你们看得准。 这一次我们有虽然很多候选人，大家都来凑热闹，有7个候选人，有些候选人我到今天连名字我也不记得啊，但是不要紧啊，人多虽然热闹，但是我们投票只投一个，就是投一号安华继起瓦沟。我很希望我们这个国会呢，已经休会了一个两个月，我们将在下个星期一就要复会。 我最希望看到的就是我们10月15号国会复会第一件事情，我希望准备好椅子，让瓦哥进去，安格苏巴宣誓签名，作为波特森新的国会候选领袖、国会议员，好不好？你们都讲好，我就可以收档了。啊，但是我相信，我们最主要在这未来的这最后的这72小时。 我们绝对不能够掉以轻心，要全力以赴，要牢牢记得一票都不能少。刚才我跟安华交流，我发现到我们波特森的选民啊，建华有差不多30%在外地工作，对不对？30%，这个很肯定的，会影响整一场的选举的胜负。所以在你们这一票不只是为自己而投。 你们这一票不只是为自己的下一代而投，这一票是代表全马来西亚3000万人投给后任首相候选人。所以这叫任重道远，请大家呼朋招友，你的兄弟姐妹、姨妈姑姐啊、叔伯兄弟，全部叫给隆重范例投票。回来之后，头早上。 记得，我刚才已经看了气象局，虽然我们气象局时常算不准，但是10月13号一定很准。早上是阴天，下午会下雨，所以早上就要快快投票，投完票回家吃团圆饭，等成绩。
等波特森娃哥当选的好消息，可不可以？Tadi saya katakan memandangkan lebih kurang 30% pengundi di Port Dickson bekerja di luar kawasan. Saya merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan, minta tolong, minta semua balik Port Dickson. Kita kena ingat, semua balik, kita bukan saja pilih ahli parlimen, tetapi kita pilih calon Perdana Menteri. Undi ini bukan untuk diri kita, bukan untuk keluarga kita saja, tetapi undi Port Dickson mewakili seluruh Malaysia baru untuk menentukan masa depan negara. Ini penting. Dan pastikan, saya sudah dapat maklumat, hari Sabtu ini petang ada hujan, pagi hari murung. Sebab itu cepat-cepat awal-awal pergi undi, jangan tunggu petang, nanti basah kusut susah. Tolong ingat, pagi-pagi cepat undi. Cita 10月13 早早起来, 头发梳亮亮, 好像周润发的赌神一样, 然后牵着你老婆大手, 牵小手, 手牵手, 一起走, 走向投票站, 总之你会拿到一张 很长的票根, 因为有七个人, 你下面的都不用看, 头最上面那一个, 打一个叉就对了, 好不好? 如果大家好记得, 今晚这么多人, 一人拉10票, 好不好? 一个人拉10个人投票, 一传十, 十传百, 众志成城, 路主不成, 就以这几句话, 谢谢大家, 波特森, 全国看你们了, 感谢, 大家, 感谢, sekian, terima kasih. Terima kasih, saudara. <笑>谢谢我们的YB尼可敏。 好，在我请出呢我们的国会候选人上台致辞之前呢，在这里要告诉大家一个小通告哦，就是今天呢我们现场呢有兜售这本叫做《面子》的漫画书。这本《面子》的漫画书呢，里面呢记载了很多我们国内希望联盟领袖的这个漫画，所以大家如果买了这本漫画过后呢，待会就可以去向我们的领袖索取签名啊。这边就是我们的Dato' Sri Anwar Ibrahim。 下一位呢，就是我们的副首相了，对不对？所以呢，待会光耀的太太呢会向我们兜售这个漫画，所以大家要多多支持。那事不宜迟呢，现在就让我恭请我们波德森国会补选的候选人 Dato' Sri Anwar Ibrahim， 也是我们第8任的首相人选上台支持。Dipersilakan Dato'. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih atas kesudian saudara hadir ke Wei Lai Ping Ta Chia Hao. Terima kasih sahabat saya Kit Siang, Gobin, Nga, Datuk Daniel, Zaid dan kawan-kawan semua. Terima kasih atas kesudian saudara hadir pada malam ini. Saya percaya ada banyak lagi kawan-kawan yang akan berucap. Malam ini kita ulang pendirian kita, minta supaya lebih ramai turun mengundi. Nama saya Anwar Ibrahim. Saya datang minta supaya saya diterima jadi bukan saja ahli parlimen. Saya minta kawan-kawan Melayu, Cina, India di Port Dickson terima saya sebagai sebahagian of your family di Port Dickson. Sebab apa saya kata begitu? Sebab Port Dickson ini saya pilih lepas Datuk Daniel, Laksamana Datuk Daniel setuju bagi sokongan yang kerjasama. Kerana kita mahu bangunkan Port Dickson juga. Takkan ini soal Anwar, dia punya plan parlimen dengan nasional, tak? Betul. Tetapi saya mahu jadikan Port Dickson, Port Dickson akan jadi satu pusat pelancongan tourist destination yang baik di rantau ini. I want to make sure that Port Dickson emerge as a very important tourist destination in this part of the world. Saudara, dan ini harus kita lakukan. Saya dah start pagi tadi. Saya start pagi tadi kutip sampah di tepi pantai. Saya jogging-jogging sikit,
2-3 hari sekali saya jogging. Dan bila saya jogging, saya tengok ada plastik, ada kotor. But I want Port Dickson Beach, pantai Port Dickson, jadi balik bersih supaya dia jadi pride of all Malaysians. Yang lain tentu education. Baru ni ada orang kritik sikit, tak apalah. Saya cuma mahu jadikan education a priority. Anak bapa dia kerja kedai, bapa dia kerja nelayan. Ini Port Dickson kena ingat. Semalam saya pergi kerana Lim Guan Eng jemput saya satu important conference ekonomi dan keuangan. Semua korporat-korporat, orang-orang kaya ada, bank-bank wakil ada, businessman semua ada. Saya cakap, yes, ekonomi mesti bangkit, niaga mesti bagus, tapi you, orang-orang besar Kuala Lumpur, orang-orang kaya Kuala Lumpur, mesti sanggup pergi tengok juga. Kerana di Port Dickson ini, bukan semua orang kaya. Saya pergi tengok, kampung nelayan pun banyak. Kampung nelayan Melayu, kampung nelayan Cina, kampung Sungai Nipah, estate India yang masih perlu bagi perhatian untuk angkat. Semua rakyat mau maju, bukan satu kaum saja, bukan satu kumpulan saja. Sebab itu saya kata, kalau mau jadi pemimpin, kalau mau jadi pemimpin di Port Dickson, mau jadi pemimpin di Malaysia, kita mesti ingat, kita mesti jaga semua. Anak Melayu macam anak kita, anak Cina anak kita, anak India anak kita, anak Sabah Sarawak anak kita. Woman tu seijaran baru boleh maju. Sekarang kita ada masalah perkauman bangkit balik. Ada orang tanya, Anwar, sekarang ini you baik sama Kit Siang, you kritik ini Melayu saja. Ini negeri orang Melayu, you lupa ke? Saya jawab, sebab apa you kata begitu? Ini semua you cakap bagi kepada Cina saja. Saya kata, saya bagi apa kepada Cina? Kita mau angkat Melayu yang baik, Cina yang baik, India yang baik, Iban Karazan yang baik untuk jaga Malaysia. Kita tidak mau Melayu yang rasuah, yang rompak jaga negeri ini. Ya. Sudah tengok 1MDB, Melayu ada, Cina ada. Melayu Najib, Cina Jolo. Ya. Mara Melayu. Felda, jangan lupa Felda. Orang Port Dickson jangan lupa Felda. Ha. Felda Melayu. Ya. Tabung Haji. Mau pergi Mekah, mau pergi semayang, itu pun dia curi. Siauren betul. Betul, pandi kuti. Ya, fikir tengok. Dan ini cakap, saya tak peduli. Saya Melayu. Saya tak peduli. Kalau dia curi-curilah. Kalau dia rompak-rompaklah. Kita tak boleh biar negeri ini dijaga oleh orang-orang seperti itu. Dulu Tun Razak bikin Felda, orang Melayu miskin bawa buka hutan. Sudah untung, orang besar-besar Melayu curi. Bolehkah itu macam? Apa punya jenis manusia begitu? Buka hutannya time, minta orang kampung kerja macam kuli. Kaya punya time, curi. Ya. Ini yang menyebab, ini yang menyebabkan kita saksi ada perubahan. Sebab itu seperti mana Gobin sebut, jangan kita pandang ringan. Jangan kita pandang ringan rakyat. Rakyat bagi mandat. Nowhere in the recent history, dalam dunia, jarang berlaku. Rakyat, siapa yang menangkan Pakatan Harapan? Oh, orang Melayu bangkit, orang Cina bangkit, orang India bangkit, Sabah Sarawak pun bangkit. Kita tumbangkan UMNO Barisan Nasional. Dan seperti mana Gobin sebut, ini kerja rakyat. Sebab itu
kerja kita, ingatkan. Sekarang kawan-kawan kita semua besar, exco ada, menteri ada. Kita ingatkan, bukan sama ini menteri Gobin, bukan macam menteri UMNO. Curi-curi-curi, bukan. Bukan tunjuk ek. Datang sini pun dia tak announce. Dengan ini saya selaku menteri umumkan RM150,000 projek. Tak boleh. Kerana kita ikut rule. Sudahnya ini new Malaysia. Kita kata new dawn for Malaysia. Kita mahu budaya yang baik. Menteri-menteri cermat. Jaga rakyat. Jaga wang ini untuk rakyat. Saya malam tu bila Tun Mahathir datang, saya beritahu, saya beritahu Guan Eng, nasib baik saya bukan menteri kewangan. Pening kepala menteri kewangan mencari duit. Hutang sana, cek sini, bocor situ, tabung sini, bocor tabung haji, angkat semua haji, bocor marah, tarik manja, lagi bocor Felda, bocor Felda, lagi hilang duit 1 MDB. Saya kata nasib baiklah saya jadi masa itu duduk penjara lagi. Kalau tidak jadi macam Guan Eng, kerja kena keras untuk selamatkan ekonomi. Nasib baik Tuhan tolong dan rakyat pandai. Saya katakan nowhere, belum pernah berlaku di dunia orang boleh tukar kerajaan tanpa gaduh, tanpa pertumpahan darah. Sebab rakyat pandai. Ini dan rakyat pula sudah tahu kalau negeri-negeri lain di Eropah, di Amerika masih berlaku soal permusuhan kaum. Orang putih lawan kulit hitam. Di Eropah, orang putih lawan kaum-kaum lain, minoriti. Di Malaysia, orang Melayu, Cina, India pakat tumbangkan Barisan Nasional. Satu sekali. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya apa mau buat? Kalau tuan-tuan bagi sokongan, saya jadi ahli parlimen. Saya jadi ahli parlimen, orang yang paling senior, pengalaman, jaga dan tahu peranan parlimen adalah kita punya sahabat, hero kita, saudara Lim Kit Siang. Ya. Ya, orang cakap pasal Anwar, tapi saya tak pernah lupa. Dia lawan, juga masuk jail, keluar jail. Ya. Dan sekarang tak ada apa jawatan. Dia ahli parlimen saja. Jadi saya bagi tahu Tun Mahathir, saya sama Kit Siang, kita mau kerja, kita mau parlimen ini kuat dulu. Ada peranan, boleh bincang dengan menteri, bincang undang-undang baru, kaji untuk jaga kepentingan rakyat. Parlimen ini bukan rubber stamp. Parlimen mesti bincang dengan baik supaya jaga kepentingan rakyat. Nombor satu, ekonomi kita kena pulih balik. Ekonomi Malaysia mesti kita angkat balik. Tapi untuk saya, ekonomi Port Dickson mesti kita angkat supaya lebih maju lagi. Dan ini saya percaya saya akan kerja dengan Saudara Lim Kit Siang. Bagi 5-6 bulan kita atur supaya parlimen itu berfungsi dengan begitu baik. Yang lain, kita bagi sokongan. Kerana Tun Mahathir jadi Perdana Menteri dalam masa yang sangat susah. Umur dia 93. Masalah banyak. Sekarang kita dakwa Perdana, bekas Perdana Menteri Najib lagi susah. Datuk Seri Rosmah, saya pergi mana-mana kampung, saya tengok beg, saya tengok perempuan bawa beg saja, saya ingat Rosmah. Itu hari saya pergi kampung di Bagan Pinang, ada satu kampung Teluk Kemang. Saya tengok orang perempuan, dia pegang beg, nampak macam Rosmah punya beg. Saya tanya, ni siapa bagi? Dia kata, suami saya bagi. Saya kata, nampak macam Rosmah punya. Dia kata, bukan. Dia berkata, ini dia kata harga RM120 saja. Saya kata, you punya suami sayang you tak? Itu suami dia kata, sayang. Kalau sayang, beli beg RM300,000. Jadi saudara-saudara, ini dia.
Malu tak Malaysia? Yeah. Malu. Siapa punya buat? Orang atas. Dulu banyak orang tak percaya. Kita cakap sikit, kena buang parlimen. Sekarang baru kita tahu. Saya yang lawan. Kit Siang lawan di parlimen. Gobin kena keluarkan dari parlimen. Tapi kita tak fikir bahawa problem itu macam sekarang punya teruk. Kita tahu teruk. Tapi kita tak fikir curi, curi, curi. Ini orang gila duitnya. Dia tak peduli. Ya. Hari-hari. Hari-hari bila kita buka, ada masalah. Sebab itu, saudara, bagi sokongan kepada kerajaan di bawah Tun Mahathir, perintah dengan kuat. Kita mahu kerajaan Tun Mahathir kuat. Sebab apa kuat? Bila dia kuat, dia senang boleh ambil tindakan. Kita dalam Pakatan Harapan, Keadilan, DAP, Bersatu, Amanah, kita mesti tunjuk kita ini sokong kuat Pakatan Harapan di bawah Tun Mahathir sebagai Perdana Menteri. So, saudara, saya ada banyak program lain malam ini, saya ucap terima kasih. Saya satu saya mau sebut. Saya jumpa kawasan Cina di sini, saya juga pergi kawasan nelayan Cina. Ini satu lain sikit tau podcast saya tengok. Saya tengok kampung nelayan Cina, Melayu, estate India yang orang agak susah sikit. Tapi saya pergi mana-mana pun. Tadi saya bila sembahyang pukul 7 lebih, saya sembahyang di surau tu di masjid. Saya tazkirah sikit, saya tengok orang Melayu ramai dan sangat berubah. Wanitanya, lelakinya. Saya kempen pun sudah lama dalam Pembangkang dulu dan sekarang dalam Pakatan Harapan. Saya belum tengok semangat orang Melayu mau sokong kita macam saya nampak sekarang. Saya pergi kawasan Cina, kedai kopi, kopi tiam. Saya pergi kampung nelayan Cina. Saya pergi kawasan Cina macam ini. Saya tengok orang Cina ni, dia tak tengok saya sebagai Melayu. Dia tengok saya sebagai dia punya kawan. Dan saya ucap terima kasih banyak. Yeah. Kawan India lagi. Sebab kalau saya India, saya kena menyanyi lagu India, saya kena menari India punya semua. Saya ini malam ada satu lagi. Saya ni saya punya pinggang kena betul-betul kena repair betul-betul. Kena ya, Cina tak apa sikit, dia saja menari, tiaran singa. Tapi kalau kawasan India, saya sendiri pun kena menari juga. Tapi yang saya mau cakap apa? Saya tengok undi saya tak tahu. Undi kita tak tahu kan. Tapi saya tengok ini di Port Dickson. Kalau Banu Mala Datuk Daniel sebut pada saya, saya belum tahu sangat. Apa betul dia mau sokong, apa betul dia tak mau sokong. Tapi sudah saya datang sini satu minggu, saya sangat happy, sangat suka, saya percaya saya buat keputusan yang baik dan betul pilih Port Dickson. I'm happy and proud to say I've chosen Port Dickson. And Daniel was a great ally in this course, and we have all the leaders backing me up, giving full support and endorsement, including the Prime Minister. Kerana Tun Mahathir, dia jarang datang. By election, dia tak pernah datang. Tapi dia masih datang, nak tunjuk dia punya support. Saya ucap terima kasih. Dan more than that, saya kesan. Ya, saya terkesan sekali. Because the friendship, the affection, kasih yang ditunjuk oleh masyarakat ini sangat baik. Dan saya bagi janji banyak saya tak mau. Ya. Tapi saya boleh janji satu. Saya boleh janji satu pada orang Port Dickson, ialah I will give my best for Port Dickson. Dan sekali lagi saya ucap terima kasih dan to my friend Saudara Lim Kit Siang yang sanggup bertahan bekerja
work as a team. I'm very, very happy and proud. Of course, as Gobind said, sebab they mentioned Karpal Singh, of course, we miss him. Yeah, he's a great leader, a great champion for freedom and democracy. In fact, Gobind, semalam, Ram Karpal was there dalam satu kampung. Majlis di Kampung Melayu. Yeah. Saya cerita khas pengalaman saya dengan Karpal Singh. Supaya saya mahu orang Cina kenal dia. Orang Melayu kenal dia. Orang India kenal dia. Dia hero rakyat Malaysia. Ini semangat baru. Ya. Kita tak mahu lagi orang prasangka. Ada yang kita tak setuju, betul. Ada yang orang Melayu tak setuju one point. Macam saya, ada orang Cina tak setuju sikit hal ni. Ini. Tapi keseluruhannya, kita tahu bahawa kalau mau jadi wakil rakyat, kalau mau jadi pemimpin di negara kita, kita mesti jaga semua rakyat, semua kaum, semua agama. Sese Kewi. Terima kasih Datuk Sri. Sekarang masih menjemput saudara Lim Kee Siang naik ke pentas memberikan ucapan Lau Da Qing. Lawan tetap lawan, semarak kekuatan, bakat dan harapan. Kita akan tawa, kita penyang pewarisan. Saudara-saudara dan saudari-saudari, selamat malam dan salam sejahtera. Cina de Bodhi Sendang Malai Sambau, Dajia Wen Jian Hao. Sesan Hao. 13 hari bulan Oktober. Hari bersejarah. Betulkah? Bolehkah kita buat sejarah? Sesan Hao, Bodhi Sendang 创历史的日子，对不对？大家能够不能够在13号来创新的历史？ Kita masih ingat 9 hari bulan Mei, 9th of May, 5月9号, what did we do? Apa kita buat pada 9 hari bulan Mei? Kita buat sejarah. Kali yang pertama, rakyat Malaysia di dalam tanah air kita, di seluruh dunia, rasa bangga. Betul? Betulkah? 5月9号, Malaysia Remin 创历史. 第一次, Malaysia Remin 在马来西亚也好, 全世界, 感觉到骄傲, 对不对? 对吗？ 你们记得吗？ 5月9号 有多少人以为在算票以前能够改朝换代？ 有吗？ 多少？ 举手？ 这样多啊？ 哇！ 过后孔明啊！ 因为我在当天我也不相信能够真正的换政府。 但是我们那天， 甚至创奇迹， 对不对？ 我们所作所为马来西亚人民5月9号创奇迹，那个是全马来西亚人民，13号是Paterson，Paterson的人民创奇迹，马来西亚人民在等，马来西亚人民在看，全世界的人民在等，全世界人民在看，你们Paterson的人民 13号做什么？因为5月9号，我们所做所为是换政府、创造一个新的马来西亚的第一步，对不对？起步，第一步，第二步，其实，第二步是13号，第二步是马来西亚，新的马来西亚。
能够成功，好不好？ The first step to create a new Malaysia. 13 hari bulan Mei, Oktober. Second step untuk rakyat pengundi-pengundi protection bagi pihak rakyat Malaysia. Ambil langkah kedua untuk membina Malaysia yang baru. Bolehkah? Dalam Park Desen by-election ialah satu pertandingan bukan Anwar dengan lima orang calon-calon yang lain. Potensi Pusen Eka Jinshen Pusat Anwar Ibrahim dan Cihar dan Liwei the whole Shenren. It's a battle between the future of Malaysia and the past of Malaysia. 对不对？我们这样子来，13号是一个整个马来西亚的将来，我们的子子孙孙的前途的整个竞争，和我们要他们的将来，和是要回去以往以前61年前的腐败、贪污、不公平、不合理的现象，好不好？所以。 这个补选很重要，这个补选是马来西亚历史来61年最重要的补选。Pilihan raya kecil ini is the most important by-election in the history of Malaysia. It's a battle about whether we'll continue, whether we endorse what we did, what the people of Malaysia did on the 9th of May. To take it one step further, to build a new Malaysia. 一个新的马来西亚，要不要一个新的马来西亚？而是要回去以前巫统、以前马华、以前国政的贪污腐败、不公平、不合理的马来西亚，要不要？我们不要，我们要个新的马来西亚。这个新的马来西亚不是马哈蒂确定的。 这个马来西亚，新的马来西亚也不是安华确定的。这个马来新的马来西亚也不是林志祥、林冠霖、沙布确定的。这个新的马来西亚是大家来确定的，好不好？我们的子子孙孙而着想的，对不对？你们确定？我们身为政府执政党，我们听取人民的意见，因为这个是最重要的。 The new Malaysia is struggling to be born. As a result of May the 9th, we change history. We can create a reset nation building policies. A new Malaysia. But a new Malaysia is struggling to be born. A new Malaysia is not decided by Dr. Mahathir. It's not decided by Anwar Ibrahim. It's not decided by Lim Guan Eng, Lim Kit Siang, Sabu. It's decided by the people of Malaysia. It's decided by the people of protection. Correct? That is what is important. It is not easy to create a new Malaysia. We must start anew. We will make mistakes. We will stumble. But we are prepared to admit our mistakes. We are prepared to learn. We are prepared to give priority to the interests of the people and the nation. 这个最重要的，你想想看，就是5月9号，那就还是做首相，巫统国政还做政府，马来西亚会怎样？马来西亚今天哇，很糟糕了，对不对？为了保得住他的政权呢？ 为了填黑洞，一大堆都是黑洞，填这边填那边，不要给人家知道。马来西亚就需要更加不民主，更加独裁，更加来压迫人民。马来西亚已经在南极的做政府的、做首相的时代，走进了一个失败国家的一个道路。人民能够
从这三楼反贪污委员会跌下来死亡，人民能够在突然间消失，找不到，不知道去哪里去，人民能够被谋杀，不没有谋没有不需要去调查动机是什么？假使偷东西100块、200块，为了贫穷要坐监牢，但是偷人民的钱，偷几百亿，成为首相，可以吗？公平吗？我们要不要这样子来黑暗的一个政府？要不要？所以我们要改，我们要换，我们要改，我们要换。所以13号，我们是要投这张票，为我们的子子孙孙而投这张票。当然，我们要安化做能够最重选呐、啊，因为安化我们已经同意，马哈蒂下来，接下来将成为马来西亚第八届首相。马哈蒂是第7届首相。当然，这是安华做包德森的过后一言，成为马来西亚的首相，大权在手，能够使包德森恢复以往的伟大的日子，对不对？能够吗？以前啊，我小时候50年前、40年前，谈到马来西亚啊，要去旅游啊，只有一个地方而已，对不对？对不对？波德森啊，对不对？现在要去旅游啊，要来马来西亚旅游，有没有想到波德森啊？没有了。为什么？已经被失望了，已经堕落了，所以我们要恢复波德森的以前伟大的风光，好不好？能够不能够？这个是地方性的发展，但是更加重要的就是13号，我们波德森的人民要给全马来西亚的人民、全世界的人民知道，我们要5月9号的历史那一天的伟大的日子的意义继续下去。我们走第二步，要建立一个新的马来西亚。所以这个新的马来西亚将是跟新的波德森同样的重要，好不好？新的马来西亚，新的波德森，新的马来西亚，新的波德森。That is the theme of this by-election. A new Malaysia, a new protection. Correct? Malaysia yang baru, protection yang baru. 这个是很重要，因为我们身为马来西亚的公民，我们要为我们的子子孙孙而着想。建立一个国家不是一天一夜、100天6个月所能够完成的。61年的腐败，61年的贪污，61年的不公平的现象，不可能在短短的日子而能够被取代的。我们要一步一步走下去，但是这一步一步走下去要得到人民的支持，不只是波德森人民的支持，不只是城市人民的支持，我们也需要乡村发展去的马来同胞的支持。因为在对了，在14世纪大选，我们成功改朝换代，95%的华人支持改朝换代，75%的印度人支持改朝换代，但是马来人大概只有25%到34%。我们可以成功的改朝换代，但是我们假使要继续5年、4年、15年、20年，完成这个建立新的马来西亚的伟大的任务，
不能够的，因为假使只是得到25%、38%的马来人的支持，有可能下一届大选我们就倒台了。你们要不要我们倒台？要不要西门巴卡登哈德班下台？国政又再回来做政府，巫统又来做政府，要不要？不要的。所以我们要有新的更长的这个眼光，看更大的更大的这个版图。所以伯德森是第一个起步，要告诉全马来西亚人民，我们准备5年、4年、20年来建立一个新的马来西亚的伟大的工程，好不好？你们伯德森带动，伯德森带动全马来西亚的运动，好不好？什么比都 ，but my election 上岸变定，记得毛，pengundi，Patterson， 毛 ，rakyat Patterson， memimpin seluruh negara untuk membina sebuah negara Malaysia yang baru, yang adil, yang bebas, yang makmur, yang maju. Tak kira orang Cina, orang Melayu, orang India, Kadazan atau Iban, kita semua bersama-sama untuk membina satu Malaysia baru yang makmur, yang adil dan bebas. Tapi ini bukan usaha yang boleh dihabiskan dalam satu ratus hari atau 6 bulan. Kita perlu 5 tahun, 10 tahun atau 20 tahun. Dan kita perlu dapat sokongan semua lapisan rakyat, semua golongan rakyat dalam PRU 14. Mungkin 95% pengundi-pengundi orang Cina sokong Pakatan Harapan. 75% pengundi-pengundi orang India sokong Pakatan Harapan. Tetapi barulah 25% ke 30% pengundi-pengundi Melayu sokong Pakatan Harapan. Oleh kerana UMNO dan PAS, mereka guna taktik-taktik yang kotor. Tetapi dengan 25%, 30% sokongan orang Melayu, kita cukup untuk tukar kerajaan. Kita cukup untuk tunjuk kepada dunia, kita bolehlah secara aman dan demokratik boleh tukar kerajaan Malaysia. Tetapi tak cukup untuk kekal kuasa. UMNO harap kerajaan Pakatan Harapan boleh jatuh. Mereka harap bahawa kerajaan Pakatan Harapan boleh jatuh selewat-lewatnya sebelum PRU 15 2023, kalau lebih baik dalam 2 tahun. Tetapi kita mau kekal, kita mau kekal kuasa 10 tahun 20 tahun, supaya kita boleh berjaya membina new Malaysia, Malaysia yang baru untuk anak-anak kita, untuk anak-anak cucu-cucu kita. Bolehkah? Sebab itulah sebabnya kita perlu a big picture, a long vision objective. Dan kita bermula dengan pelera kecil Bob Dixon. Cek itu sebab Bob Dixon 重要对安华重要。 我们要不要成为一个 得到全国人民的支持的首相， 重要，但是更加重要的，我们来起步，来建立一个新的马来西亚，为我们的子子孙孙打下一个应该很坚定的基础，来建立一个好的明天给他们，好不好？所以这个是你们的任务，不只是为了波特斯人民着想，为了马来西亚3000万的人民而着想，好不好？你呢？当我叫本地，不干啥子？用作本地，本地的 partition，
tetapi untuk 30 juta rakyat Malaysia, untuk generasi-generasi yang akan datang. Bolehkah? Dan sebab itu kita mau panggil semua pengundi-pengundi datang keluar untuk mengundi. So, sangat penting tuan tak cik ingin YT 的 Protestant 的选民回来投票，在 Protestant 的一定要投票，因为13号的这个补选不只是为了 Protestant 的人民，也是为了马来西亚的人民。 Thank you very much。 谢谢老大， terima kasih。Sekarang majlis menjemput Timbalan Menteri Kerja Raya， 让我们有请我们的工程部副部长Yang Berhormat Tuan Haji Muhammad Anwar， 掌声欢迎我们的工程部部长为我们的安华站台。 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh， salam sejahtera， 大家晚上好。Wanakam tuan-tuan dan puan-puan, saya tadi sampai pukul 6 lebih masih ada majlis penting di Kuala Lumpur kerana bersama dengan Menteri Barubian kami menemui anggota-anggota Lembaga Jurutera Malaysia dan menyampaikan watikah untuk melantik mereka untuk tahun ini sebagai Board of Directors kepada engineers tu yang berada di bawah Kementerian Kerja Raya. Tapi saya bagi tahu dengan mereka, saya tak boleh lama. Ada majlis makan, saya kata lepas itu saya tak boleh makan, saya hadir saja sebab saya mau pergi piknik. Dia orang tanya mau piknik ke mana? Saya bilang saya mau pergi piknik di Port Dickson. Dia orang tanya kenapa piknik malam-malam, orang pergi siang-siang. Saya bagi tahu mereka sekarang ini pagi, tengah hari, petang, malam, orang piknik di Port Dickson untuk memilih seorang pemimpin yang akan bekerja keras mengangkat negara kita ini. Supaya tuan-tuan, kita semua selepas ini tidak fikir mau fikir untuk orang Melayu saja macam Sri Anwar sebut tadi. Mau fikir untuk orang India saja. Mau fikir untuk orang asli saja. No. Mau fikir kita semua adalah satu bangsa Malaysiaan. Kita adalah bangsa Malaysia. Bangsa Malaysia yang baru. Barisan Nasional sudah kita hanyut pergi laut. Barisan Nasional sudah tak ada lagi. Formula pecah perintah. Barisan Nasional dah kita tak pakai lagi. Perkauman, hantu perkauman. Hantu perkauman Melayu. Hantu perkauman Cina. Hantu perkauman India kita sudah buang. Sekarang tak ada hantu lagi. Yang ada ialah orang-orang Malaysia sejati. Saudara-saudara sekalian, Saudara Anwar Ibrahim adalah ahli politik terbaik yang ada dalam sejarah Malaysia. Mana ada orang yang sanggup korban diri macam dia. Dan sekarang ini peluang untuk kita pilih dia kembali ke parlimen. Saudara Anwar mestilah orang-orang lukut sokong. Orang-orang lukut mesti ikut macam kawan-kawan saya, orang Cina di Mentakap. Saya ahli parlimen Temerloh. Orang-orang Cina di Mentakap
dalam pilihan raya yang lepas. Bila buka saja pintu pukul 8 mengundi, mereka bukan beratur, mereka berlari tuan-tuan. Berlari masuk. Oh, itu dia orang berlari masuk nak pastikan supaya semua boleh pergi undi dan supaya pagi-pagi lagi saya sudah menang dalam election itu. Jadi tuan-tuan, saya nak orang Lukut buat macam itu. Bila buka saja pintu pilihan raya nanti, bila buka saja pusat mengundi, orang Lukut berlari. We are jogging. Kita lari biar peluh masuk ke dalam pusat mengundi dan mengundi Pakatan Harapan. Jangan peduli yang lima lagi itu, bikin kacau aja. Kita hanya tengok Pakatan Harapan Anwar, kita punya Kohoi. Kita mesti menangkan dia dalam pilihan raya ini. Terima kasih. Janji dengan saya boleh? Kita bagi menang Anwar Ibrahim dengan undi yang rekod paling tinggi dalam sejarah. Boleh? Terima kasih. Terima kasih. Saya di sini. Terima kasih YB.